Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu, terima kasih kerana sudi meluangkan masa bersama saya pada hari ini. Jadi tujuan saya temu bual Cikgu pada hari ini adalah untuk mendapatkan pandangan Cikgu tentang perkembangan murid serta bagaimanakah ia dapat memberi kesan kepada proses pengajaran dan pembelajaran di sekolah Cikgu. Assalamualaikum azim. Ah sama-sama. Saya sebagai seorang cikgu ah sangat berbahagia hati dapat berkongsi ah sedikit pengalaman ah sebelum kita mulakan ah saya ingin memperkenalkan diri. Nama saya Cikgu Fadilah binti Muhammad Yusof dan dan saya telah berkhidmat selama empat tahun aa, di Sekolah Kebangsaan Bad Damasara 2. Sekarang saya mengajar tahun 2 dan 3 dalam mata pelajaran matematik. Okey, baiklah cikgu. Untuk soalan yang pertama, pada pandangan cikgu, bagaimanakah keadaan fizikal murid seperti pergerakan, kekuatan atau kelemahan motor yang mempengaruhi cara mereka untuk belajar semasa sesi pembelajaran di dalam kelas? Okey, secara uh, umumnya, perkembangan fizikal murid sangat uh, mempengaruhi keupayaan mereka untuk uh, belajar dengan berkesan di dalam kelas. Sebagai contoh, murid yang mempunyai kemahiran motor yang yang lebih baik uh, lebih cepat uh, untuk menulis, melukis dan menyiapkan tugasan uh, tugasan yang diberikan tanpa banyak kesukaran. Uh, sebaliknya, murid yang yang masih lemah daripada segi kemahiran motor ini mereka sering menunjukkan, tuli, um, menunjukkan sikap dan tulisan yang kurang kemas dan sering hilang fokus apabila berada dalam kelas. Uh, oleh itu, uh, saya sebagai seorang guru uh, biasanya akan menjalankan aktiviti seperti mewarna, menyusun blok dan bermain uh, bersama bagi menemukan otot jari mereka. Uh, aktiviti seperti ini bukan saja menyerumatkan malah dapat membantu untuk meningkatkan kempuan murid berada dalam kelas. Menarik sekali pandangan yang cikgu bagi tadi. Jadi untuk soalan seterusnya, apakah pendekatan yang cikgu guna bagi bagi membantu murid yang agak lambat dari segi perkembangan fizikal, pemikiran atau emosi supaya mereka dapat belajar dengan lebih dengan lebih baik. Okay, bagi saya uh, setiap orang murid punyai keunikan uh, dan kadar perkembangan uh, yang sangat berbeza. Uh, sebagai seorang guru, saya akan cuba mendekati mereka secara uh, individu. Sebagai contoh, untuk murid yang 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 uh, sedikit lambat dalam pembelajaran, saya akan menggunakan bahan bantu mengajar yang lebih mudah dan uh, berwarna-warni untuk menarik minat mereka. Uh, untuk murid yang yang sering dan dan sentiasa rasa cepat berputus asa saya akan memberi pujian uh, kepada mereka untuk untuk mereka lebih lebih uh, semangat dan berjaya melakukan uh, sesuatu perkara. Kepungan emosi seperti ini sangat penting uh, bagi saya untuk untuk uh, untuk mereka untuk meningkatkan uh, keyakinan mereka apabila berada dalam kelas. Okey, baiklah cikgu. Uh, satu isi yang sangat menarik. Jadi seterusnya, bagaimana pula cikgu dapat menyesuaikan cara pengajaran mengikut tahap pemikiran dan kefahaman murid yang berbeza-beza semasa berada di dalam kelas? Okey, uh, apabila berada dalam kelas uh, memang terdapat murid yang yang uh, lebih mudah faham dan ada juga yang yang uh, yang perlu diberi masa untuk faham uh, apabila uh, seorang guru mengajar sebagai oleh itu sebagai seorang guru, saya akan menggunakan uh, pendekatan berperingkat uh, dalam uh, sesi pengajaran saya. Seperti contoh saya mulakan dengan penerangan yang yang mudah untuk mereka faham dan uh, saya akan menambah soalan yang lebih mencabar untuk untuk murid lebih memahami uh, apa yang diajar dan dan uh, saya juga menggalakkan kerja dalam kumpulan supaya setiap orang murid yang yang lemah dapat belajar daripada rakan-rakan mereka yang lebih faham dan lebih mahir dan aktiviti kumpulan ini uh, Uh, mereka dengan sendirinya akan lebih cepat cepat faham uh, uh, apa yang diajar oleh guru-guru. mereka. Hmm, betul, saya sangat setuju dengan pandangan cikgu tadi. Jadi, memang penting untuk kita wujudkan suasana pembelajaran yang terbuka. Jadi, pada pandangan cikgu, bagaimanakah pula emosi dan hubungan rakan sebaya murid uh, yang dapat mempengaruhi semangat dan tumpuan dan tumpuan mereka untuk belajar. Okey, uh, daripada segi emosi dan hubungan sosial, uh, ini sangat memainkan peranan besar dalam pembelajaran seseorang murid. Apabila murid mempunyai hubungan baik dengan rakan-rakan mereka, rakan-rakan sebaya, rakan-rakan sekelas, mereka akan lebih rasa seronok untuk, untuk belajar dan datang ke sekolah uh, setiap hari dan uh, mereka akan lebih berani untuk menyertai setiap aktiviti dalam kelas. Uh, akan tetapi uh, jika mereka berasa terpinggir dan sering dibuli, uh, mereka lebih cenderung untuk menjadi seorang yang pendiam dan uh, semangat belajar itu akan akan mula pudar. Uh, oleh itu uh, saya selalu mengadakan uh, aktiviti permainan kolaboratif dan Tugasan uh, uh, berkumpulan untuk menggalakkan kerjasama antara uh, setiap orang murid. Uh, betul, tepat sekali cikgu. Jadi uh, bagaimana pula cikgu dapat membantu murid yang mengalami tekanan, mudah marah atau sukar bergaul dengan rakan di sekolah? Okay, uh, pertama sekali saya akan uh, cuba untuk memahami punca tingkah laku mereka yang sedemikian. Kadang-kadang uh, mereka akan uh, marah dan sedih uh, bukan uh, bukan disebabkan oleh rakan-rakan mereka tetapi uh, disebabkan masalah berpunca daripada rumah. Uh, sebagai contoh, uh, jika perkara ini berlaku, saya akan uh, mengajak mereka berbual secara peribadi dan memberi ruang untuk mereka meluahkan perasaan. Jika uh, saya dapati keadaan ini sangat serius, saya akan membawa dan menunjuk kepada guru bimbingan dan konseling di sekolah-sekolah itu dan itu uh, saya akan cuba melibatkan mereka dalam aktiviti berkumpulan yang mana mereka akan berinteraksi dan berkomunikasi secara positif. Uh, bagi saya rasa saya dan perhatian merupakan uh, kunci yang utama untuk sebagai seorang guru untuk membentuk kestabilan emosi setiap orang murid. Oh tepat sekali. Uh, isi yang cikgu bagi tadi. Jadi untuk akhir sekali saya ingin menambah satu soalan. Uh, saya Uh, ingin mengajukan soalan, uh, cikgu rasa adakah penting uh, emosi seseorang murid uh, untuk cikgu jaga semasa berada di dalam kelas atau semasa sesi pengajaran? Boleh cikgu beri jawapan secara ringkas? Uh, saya rasa sangat-sangat penting kerana uh, kita perlu menjaga emosi dan uh, emosi dan kesejahteraan murid. Bila berada di dalam kelas, Hal uh, ini merup, me, me, menggambarkan bahawa kita adalah guru yang sangat, um, sangat um, orang kata mengambil berat akan uh, masalah yang dihadapi oleh murid-murid oleh mereka, dan uh, dengan ini hubungan antara guru dan murid. Menjadi rapat seperti uh, ibu apa kedua mereka Apabila berada di kawasan sekolah Jadi tamat sudah sesi temubual kita pada hari ini cikgu Terima kasih banyak-banyak cikgu atas sudi berkongsi pendapat yang sangat bernilai sebentar tadi Jadi saya dapat belajar bahawa perkara tentang perkembangan murid ini Boleh mempengaruhi cara kita untuk mengajar semasa di dalam kelas Semoga perkongsian yang cikgu bagi ini dapat memberi manfaat kepada saya dan rakan-rakan guru lain nanti Okey, sama-sama Azim uh, Saya sebagai seorang guru akan mendoakan awak supaya sentiasa berjaya uh, dalam tugas ini Dan uh, teruskan semangat untuk menjadi guru yang uh, sentiasa memahami murid pada masa akan datang Okey, terima kasih cikgu Sama-sama